Okay, hello. Hai, selamat sejahtera semua. So, topik kita hari ini untuk moral tingkatan 3 adalah tentang unit 10 eh, iaitu hidup beradab cerminan diri. So, kalau kita beradab, okay, bermakna itulah personaliti kita. Okay, jika kita ada uh, attitude yang baik, maka perilaku kita dianggap mulia. So apa yang awak akan pelajari hari ini ya? So, awak akan pelajari yang pertama aa, perbezaan apakah itu adab dalam majlis rasmi, kemudian majlis tak rasmi, kemudian perbezaan ya antara adab dalam pelbagai majlis lah. Dua majlis ini tu majlis rasmi dan juga majlis tidak rasmi. Ketiga, kepentingan beradab. Okey. Yang keempat, apakah kesan jika tak beradab dalam majlis rasmi dan juga majlis tidak rasmi? Kemudiannya yang awak akan dapat juga adalah apakah perasaan yang berlaku apabila kita berkelakuan mengikut adab dalam majlis rasmi dan majlis tidak rasmi jika kita tak patuhi adab tersebut. Okey, dan yang terakhir, amalan beradab dalam majlis rasmi dan juga tidak rasmi. Okey, kita lihat satu persatu dahulu. Sebelum itu, seperti biasa, cadangan nilai untuk topik ini adalah nilai kesederhanaan, nilai hemah tinggi, nilai kerajinan, nilai hormat menghormati dan juga nilai harga diri. Okey, kita lihat satu-satu. Okey, pertama sekali tentang konsep. Okey, kita kena tahu apakah itu adab. Apakah itu majlis dan sebagainya Okay, before kita nak tahu apa itu adab, apa itu majlis Kita kena ingat Okay, setiap majlis akan ada adab tersendiri Okay, akan ada syarat perilaku dalam sesuatu event Okay, majlis itu event lah So, adab ni dia merujuk kepada tingkah laku yang baik dan tutur kata yang sopan Means, you punya peribadi Macam mana you punya behavior Dalam sesuatu event Okay Then dia juga lihat bagaimana you bertutur Okay Macam mana you bercakap Dalam sesuatu majlis Dan adab ini Dia mencerminkan peribadi Siapa diri you Okay Identity Dan juga personality seseorang Okay So apa yang awak akan lihat hari ini adalah berkaitan adab dalam berpakaian okey adab ketika makan okey bercakap dan tiga-tiga adab inilah kita perlu jaga okey so kita akan lihat apakah adab-adab tersebut dalam dua majlis ya, eh, majlis rasmi dengan majlis tidak rasmi. Kita akan lihat apakah itu majlis rasmi dan apakah majlis tidak rasmi dan apakah juga perbezaan antara dua majlis ini. Okay, kita pergi dahulu kepada majlis rasmi. Okay, so majlis rasmi ni dianjurkan oleh sama ada government ataupun non-government. Okay, dan kita nak tahu adakah itu majlis rasmi atau tidak Event tu dia kira macam rasmi ke tidak Kita lihat pada tata cara dan juga protokol Protokol means undang-undang peraturan Yang perlu kita patuhi ketika kita nak hadir event tersebut Okay So majlis tak rasmi pula Keadaan dia lebih santai. Means you boleh bergurau senda. You boleh buat joking dan sebagainya lah. Sebab itu tak rasmi. Okay. Dan tata cara yang dianjurkan oleh penganjur selalunya tak terlalu ketat. okey Contoh yang biasa kita tengok macam sambutan hari jadi. Okay. Ataupun majlis tak rasmi lah yang sambut anniversary ke dan sebagainya lah. Okay. So setiap individu ni maknanya macam ni setiap orang okey semua orang perlu peka dalam majlis yang akan dihadiri dan kita perlu juga lihat peraturan-peraturan yang telah ditetapkan dalam sesuatu majlis dan kita perlu patuhi peraturan tersebut bermakna jika kita menghadiri event any event kita kena tahu dulu apakah tindakan yang perlu kita lakukan ketika majlis tersebut supaya majlis tu akan ada keseronokan okey akan ada uh, teratur dan sebagainya okey so ini contohlah pakaian rasmi okey pakai jaket pakai baju kemeja pakai baju Melayu full set semua lengkap bersama dengan kasut full set tapi kalau tak rasmi awak boleh pakai t-shirt Okey, awak boleh pakai kemeja tanpa ada tie, ada collar dan, dan sebagainya lah. Tie bercollar dan sebagainya. Okey, so ini untuk lelaki dan ini pula untuk perempuan. Pakaian rasmi bagi perempuan baju kurung. Okey, dress. Okey, yang tak lengkap awak lihat eh perbezaannya. Ini tak boleh. Tak boleh dipakai ketika majlis rasmi. Okey, contoh macam majlis rasmi hari anugerah di sekolah. Awak oh, tak boleh lah tiba-tiba pergi pakai skirt pendek. Ha, tak sesuai ya. So pakai apa? Baju kurung, baju sekolah. Itu lebih polite lah. Okay. So kita lihat apakah persamaan di antara majlis rasmi dengan majlis tak rasmi. So dari segi persamaannya adalah dari segi adab berpakaian. Dua-dua event ni dia menekankan adab berpakaian sopan. Sopan ya bermakna bila sopan ini dia mengikut garis panduan kepada sesuatu kaum ataupun agama. Contoh orang Islam kalau kata berpakaian sopan pakai baju kurung means dia tutup dada tutup kaki. Okey. Kalau Chinese Okay, pakai sopan mereka macam chong sam. Tak adalah lah pakai uh, short pants ke apa kan. Itu tak tak kira sopan lah sebab dia tak mengikut etika yang sepatutnya. Berdasarkan uh, kaum dan juga agama. Okay, dari segi persamaan seterusnya adab makan lah. Ketika nak makan ya, ada majlis rasmi nak makan, awak kena makan dengan sopan cara pegang sudu dengan betul, kedudukan sudu, kedudukan garfu kena betul, macam mana you nak potong daging, macam mana you nak ambil gelas air dan sebagainya. Okey, Sama juga kalau dalam majlis tidak rasmi Kita kena bersopan ketika mengambil makanan Janganlah macam lapar sangat kita pergi tolak-tolak orang ha, So itu tak bolehlah Sebab memang melanggar etika kita sebagai masyarakat yang berkebudayaan tinggi. Okey. So perbezaannya pula ada tiga jenis perbezaan dari segi adab berpakaian. Kalau majlis rasmi kita kena ikut etika pemakaian. Contoh macam convocation. Okey, nak convo university tu kalau kakak-kakak awak ada, pakaiannya mesti sopan. Pakai jubah, pakai kasut sarung. Ha, Cari ikat rambut pun ada dan sebagainya Tapi kalau majlis tak rasmi Dia mengikut kesesuaian majlis okay, Kalau kesesuaian majlis tak rasmi Kalau menghadiri upacara uh, kematian Boleh tak awak tiba-tiba pakai seluar pendek? Tak sesuai lah kan? Sebab itu majlis uh, kematian Jadi kita kena menghormati majlis tersebut Jadi kita perlu berpakaian yang sesuai dan sopan. Okey, perbezaan yang kedua dari segi adab makan. Okey. Kalau majlis tak rasmi, pegang sudu mesti dengan tangan kanan dan memegang garfu dengan tangan kiri. Ini dari segi adab. Tapi kalau majlis tak rasmi, you boleh gunakan tangan ataupun cara yang lain. Okey, contoh you nak makan nasi ketika majlis kenduri kahwin ni. Ah, ha, boleh. Tapi kalau you pergi dewan yang ada untuk majlis rasmi contohnya ada perdana menteri ada menteri-menteri ni maka kita tahu itu rasmi okey you tak boleh pakai dengan tangan sebab protokol mereka mesti menggunakan sudu dan garfu untuk makan okey so perbezaan ketiga adalah segi adab bercakap dalam majlis rasmi berkata okey top ni bila perlu saja bila ditanya kalau tak tanya you diam okey jangan berkata Okey, perlu mendengar dengan lebih baik dalam sesuatu majlis rasmi. Tapi kalau majlis tak rasmi, you bebas nak cakap dengan sesiapa pun. You bebas nak tegur dengan siapa pun. You bebas nak bersembah dengan sesiapa pun sebab itu tidak rasmi. Okey. So, apakah kepentingan adab dalam majlis rasmi dan juga tidak rasmi? Dia ada lima jenis kepentingan. Yang pertama, majlis akan berjalan lancar. Bila majlis berjalan lancar, Maka pengacara majlis ni akan berucap dengan sopan. Tak adalah dia tegur. Oi, oi, yang sana tu diam, diam. Ha, itu tak sopan lah. Okay? Kalau dia sopan, dia akan kata. Terima kasih tuan, puan kerana menghadiri majlis kita pada hari ini. Itu ayat lebih tersusun dan sopan. Okey. So, masa juga akan dipatuhi seperti ditetapkan. Bermakna contoh majlis itu ditetapkan daripada pukul 8 sampai pukul 3 petang. Maka masa yang diperuntukkan adalah uh, seperti yang dinyatakan. Uh, kira macam sharp lah. Timing dia sharp. Okey. Kedua, kepentingannya adalah imej penganjur dan tetamu akan terpelihara. Kerana penganjur menerima tetamu dengan sopan. Okey, dia kata silakan masuk. Ha, sebab tu kita menjaga adab kita. Okey, yang kedua, tetamu akan berpakaian sopan dan menyapa penganjur. Itu cara kita dapat meningkatkan imej penganjur dan juga tetamu pun akan maruah tetamu ni akan terpelihara. Okey. Kepentingan ketiga adalah disiplin diri dapat dibentuk. Macam mana boleh dibentuk? Sebab tetamu ni bila duduk, dia mesti duduk dengan sopan. Takkan tiba-tiba letak kaki atas meja ha, tu tak sopan okay? Bila majlis rasmi Takkan you letak kaki atas meja Mesti you duduk el elok okay? So secara tak langsung dia membentuk disiplin diri Dan tetamu juga akan bercakap Bila perlu saja So suasana dalam majlis tu Adakah bising atau terkawal Mestilah terkawal Sebab tetamu tahu Bila nak bercakap ni Hanya bila perlu sahaja Okay, so um, Kepentingan keempat adalah majlis akan berjalan dengan sempurna. Okey, supaya nak dapatkan sempurna maka kita berikan keutamaan kepada warga emas lah. Warga emas, emas ni bermaksud orang tua. Berikan keutamaan kepada mereka untuk duduk. Kalau kata nampak meja tu penuh, janganlah you duduk. Okey, berikan kepada golongan yang memerlukan. Okey. Yang kedua, masalah yang timbul akan diselesaikan dengan segera. Okey. Kepentingan yang terakhir adalah atur cara majlis mengikut jadual ditetapkan. Seperti yang saya bagi tahu tadi lah, masa yang telah ditetapkan, diperuntukkan, cukup ikut masa yang telah dirancang. Okey, penganjur juga dapat menyempurnakan majlis dengan baik dan tetamu akan menghargailah perjalanan majlis dengan rancang. So, dia dah ikut timing yang betul, maka dia boleh rancang perjalanan mereka pula selepas itu. Okey. So apakah kesan jika kita ni tidak beradab dalam majlis rasmi dan juga majlis tak rasmi Dia ada lima kesan, dia ada lima efek Kalau kita tak kita tak tunjukkan attitude yang baik dalam sesuatu majlis Yang pertama, atau cara majlis ni tidak akan berjalan lancar okay, Kita pula macam enos, uh, pengacara majlis pula terpaksa announcement Tolong diam, tolong diam, tolong diam ha, Itu maksudnya kita terpaksa kita terpaksa tunggu kita terpaksa tunggu majlis tu Majlis tu uh, Senyap dulu baru kita nak nak mulakan majlis Maka dia akan memakan masa Jadi menyebabkan atau cara majlis Tidak berjalan lancar So yang kedua tumpuan tetamu juga akan terganggu Okay bayangkan Kalau majlis tiba-tiba majlis kematian Takkan seorang Ada seorang tu pakai short pants So tetamu ni akan tumpukan kepada Bacaan keugamaan ke Atau tengok orang yang pakai short pants tu Okay masih kita akan lihat orang yang negatif tu. Kan? Jadi dia akan mengganggu tumpuan tetamu. Okey. So yang ketiga, suasana majlis juga kurang menyenangkan. Sebab bila ada sikap buruk tu, mesti ada orang akan bergosip kan? So dia menimbulkan uh, suasana yang kurang baik lah. Okey. Yang seterusnya, kesan tidak beradab, tetamu akan berasa tak selesa. Ha ni paling kita jelas lah ia lihat, bila keadaan yang tak kontrol tak boleh kontrol ada masalah dalam sesuatu majlis maka kita sebagai tetamu juga kita akan rasa tidak selesa okey dan seterusnya bila jadi masalah bila menjadi sesuatu perkara yang buruk dalam majlis itu maka efek paling terbesarnya adalah kepada orang yang menganjurkan lah iaitu penganjur dan penganjur mesti akan berasa sangat malu atas kelemahan bagi sesuatu majlis. Okey? So kita pergi yang seterusnya. Pengakhiran daripada kelas kita hari ini. Okey, pengakhiran tu maksudnya kesimpulan lah. Okey, apa yang ingin saya tekankan di sini adalah tentang adab lah. Ya. Yeah? Sebab tu selalunya orang akan cakap Kalau perangai buruk tu Akan ikut siapa Adab ni dia melambangkan Identiti seseorang Maknanya kalau you Makan dengan gelojo Maksudnya sikap peribadi you sangat buruk Kalau you berkata kasar You asyik sebut perkara yang tak baik Maka sikap perilaku you Sangat buruk Okay kerana adablah yang melambangkan perwatakan seseorang. Okey. Uh, semua tetamu juga akan berasa gembira kesannya pada tetamu okay? tetamu ni akan rasa sangat happy bila majlis itu berjalan dengan lancar berjalan seperti yang dirancang tanpa ada gangguan jadi untuk mencapai kegembiraan kesempurnaan sesuatu majlis maka kita perlu mengamalkan nilai yang pertama sekali hormat ini sangat susah kita buat hormat okey kalau kita tahu kita ni tetamu maka kita perlulah hormat pada sebarang majlis rasmi ataupun tidak dan kita juga perlu mengamalkan nilai kerajinan dan kesederhanaan supaya memberikan keselesaan kepada semua pihak Rajin lah. Okey, rajin maksudnya apa? Sentiasa tolong-menolong. Sederhana ni maksudnya, you pakaian you tak adalah terlampau mewah. Mengikut kepada situasi lah. Okey? Dan yang terakhir, mesti berhirmah tinggi. Maksudnya perilaku peribadi you mesti sangat baik supaya majlis yang dirancang, dijalankan oleh penganjur berjalan seperti yang dirancang tanpa ada sebarang gangguan. Okay. Setakat itu saja aa, untuk topik moral kita hari ini. Saya akan jumpa pada minggu harapan untuk unit 11. Right? So macam biasa, please respond pada soalan saya di bawah and anything kalau kata ada masalah tolong PM directly terus pada saya di WhatsApp. Okay? Sebab kebanyakannya ramai lagi yang tak melaksanakan tugasan. Okay? Please stay safe. Please stay at home. Keluar hanya bila perlu. Ingat perlu sanitize your hand. Pastikan pakai mask dan jaga jarak sosial. Okay, bye.